Okeylah, budi madani ni ialah wadah kerajaan madani memastikan peruntukan subsidi disasarkan kepada golongan yang layak. Belanjawan 2024 yang diumumkan oleh PMX, komitmen untuk menyasarkan semula subsidi bahan api ini bagi mengekang aktiviti penyeludupan dan keterisan subsidi rakyat. Bagi memastikan kebajikan majoriti rakyat terus terpelihara, maka diwujudkanlah budi madani, diperkenalkan sebagai platform untuk menyasarkan semula. Kita tarik subsidi di sale, tetapi dalam masa yang sama, kita pulangkan duit yang kita dapat jimatkan itu, kita bagi kepada kumpulan sasar yang betul melalui budi madani. Ini platform penyasaran semula subsidi hanya kepada yang memerlukan. Kalau ikut sekarang ni, subsidi kita, tuan-tuan, 80% pergi kepada kelas menengah dan the top 20 hanya 20% dinikmati oleh the B40. Kenderaan pengangkutan barangan darat tertentu terus mendapat subsidi bagi mengawal harga barangan. Kalau tak bagi, tuan-tuan, harga barang akan naik. Manakala individu terpilih juga diberikan bantuan tunai bagi membendung kenaikan kos sara hidup. Itu sebabnya wujudnya apa yang dipanggil sebagai budi madani. Permohonan untuk program bantuan subsidi madani ini ataupun budi madani ini bagi pemilik kenderaan diesel individu, petani kecil, penanam komoditi-komoditi kecil dibuka mulai hari ini sampai 3 hari bulan Jun. Mereka yang layak akan menerima bantuan sebanyak RM200 sebulan memandangkan sasaran subsidi diesel ini dilaksanakan. Saya nak beritahu pemilik kenderaan diesel persendirian berdasarkan kriteria kelayakan tertentu boleh memohon di bawah kategori budi individu. Manakala petani kecil, pekebun kecil, mereka boleh memohon di bawah kategori komoditi pertanian budi. Untuk makluman, semua kementerian buat masa ini, Kementerian Kewangan juga telah mengumumkan pelaksanaan program bantuan subsidi madani ataupun budi madani yang melibatkan pemilik kenderaan diesel individu, petani kecil, pekebun kecil ataupun komuniti kecil ni. Pelaksanaan ni dia susulan daripada kenyataan PMX minggu lalu berhubung dengan keputusan kerajaan melaksanakan penyasaran subsidi diesel yang mengakibatkan pengguna hanya di Semenanjung. Di Sabah Sarawak kita masih lagi teruskan subsidi macam biasa sebab kita kena tahu Sabah Sarawak ni barang-barang mereka ni jauh lebih tinggi harganya berbanding dengan Semenanjung disebabkan kos pengangkutan dan sebagainya. Itu sebab kita tak buat di Sabah Sarawak dulu.